Kumpul data dari universiti awam dan swasta, Edu Data, menjadi platform membekalkan maklumat kepada pihak berkepentingan. Menteri Pengajian Tinggi Dato' Sri Dr. Nuraini Ahmad berkata, maklumat dalam Edu Data dikumpulkan daripada platform seperti MyMohis, iaitu sistem yang digunakan untuk mengumpul data dari semua universiti awam dan EIPTS dan institusi pengajian tinggi swasta IPTS. Menurut beliau, data berkenaan dapat membantu dalam rangka inisiatif yang perlu dilaksanakan untuk menambah baik kurikulum dan latihan sebelum pelajar memasuki pasaran kerja yang kompetitif. And at the ministry, we develop edu data platforms such as the ministry's data system named MyMohis, a system to track graduate employability known as the Tracer Study, and we have an analytical higher education dashboard, a graduate reference hub for employment and training, which we call the Great Portal, the data system for private higher education institutions known as EIPTS, and we also have our own national rating system. Beliau menyampaikan ucapan pertama di Edu Data Summit 2022 EDS di New York pada Jumaat. Dalam pada itu, beliau turut menyasarkan 250,000 pelajar antarabangsa melanjutkan pengajian di Malaysia menjelang 2025.